Okay, Assalamualaikum and a good day everyone. So today kita akan masuk ke chapter 2 iaitu Mathematical Application in Finance. So dalam bab Mathematical Application in Finance ni, we will learn about simple interest, we will learn about the promissory note and bank discount, the compound interest and also the annuity. Okay, so kita akan start dengan simple interest. But before we learn about simple interest, let's see about a few things about interest. Okay, so kita semua tahu yang we can make use of money. Okay, so kalau awak ada duit, kita boleh buat macam-macam dengan duit. Contohnya awak boleh ada membina family, awak boleh bawa awak punya family berjalan-jalan, awak boleh bawa family awak pergi shopping, you can build a family, you can bring your family to go for travel, and you can use money to do many of things. Okay, and money is very important, but sometimes kita tak ada duit yang cukup. Okay, so we might need to borrow money from somewhere. Kita mungkin perlu pinjam duit daripada sesuatu tempat ataupun seseorang. So you need to know that money is not free to borrow. Okay, so untuk pinjam duit, kita kena ada cost dia. Dia mesti ada cost dia untuk kita pinjam duit. Okay, because people can always find a use for money, so it's cost to borrow money. Maksudnya disebabkan oleh duit ni boleh digunakan untuk pelbagai perkara. So untuk kita mempunyai duit atau untuk kita meminjam duit, kita kena keluarkan sedikit cost. So cost tu kita panggil dia sebagai interest. Okay, so the persoalan dia, how much does it cost to borrow money? Maksudnya kalau awak nak borrow, awak nak pinjam duit, berapa banyak yang awak kena bayar untuk pinjam duit? Okay, it depends on the places. Okay, because different place charge different amount. Setiap tempat ataupun contohnya kalau awak buat pinjaman dekat bank, setiap bank akan charge awak amount yang berbeza-beza. Okay, so basically selalunya macam mana kita akan di-charge bila kita pinjam duit adalah dalam bentuk percentage per year daripada amount yang kita borrow. A percent per year of the amount you borrow. Means that daripada certain amount yang awak pinjam dekat bank atau dekat mana-mana institution, awak akan di-charge a percent, okay, daripada amount tu. Contohnya 10% daripada amount yang awak pinjam tu setahun. Okay, so that cost we call it as a interest. Okay, so basically kalau kita cakap pasal interest, interest ni adalah cost bila kita meminjam duit. Okay, bila kita nak pinjam duit, kita kena bayar a certain cost, so that cost kita panggil dia sebagai interest. See the definition of interest. So what is interest? Interest is how much is paid for the use of money. So it is about the fee that you paid on an amount of money, whether it's borrowed or invested. Okay, so berapa banyak yang you bayar untuk certain amount of money, sama ada awak pinjam ataupun awak melabur. Kenapa kita melabur pun kita kena bayar money? Kita tak bayar money bila kita melabur, tapi bank akan bayar kat kita. Okay, seolah-olah macam bila kita meminjam, kita adalah peminjam kepada orang yang kita pinjam. Okay, tapi bila kita melabur duit, dia seolah-olah macam bank yang pinjam duit kita. So bank kena bayarlah certain cost because dia pinjam duit kita. Okay, so kita also akan panggil iaitu sebagai interest, tapi selalunya orang akan panggil dividend. Okay, but dalam kes ini kita akan panggil dia also sebagai interest. So interest ni adalah cost sama ada awak meminjam ataupun awak melabur duit. Okay, so in other words, interest is a payment of the use of service of capital. What is capital? Capital ni adalah awak punya modal ataupun kita panggil juga sebagai face value ataupun principal. Maksudnya awak punya duit mula-mula tu. Contohnya kalau awak pinjam, berapa yang awak pinjam daripada bank? Awak pinjam 1,000. So 1,000 kita panggil dia sebagai capital ataupun kita panggil dia sebagai principal ataupun kita boleh panggil dia sebagai face value, duit muka. Okay, so usually interest is expressed as percent per annum. Maksudnya dia selalunya kita akan express interest ni dalam bentuk percentage per year. Maksudnya setahun berapa persen interest yang awak akan di-charge. Okay, sama ada awak meminjam atau awak melabur duit. Okay, so interest can be divided into two things. The first is money earned by investor when money is invested.
Maksudnya, awak melabur duit ke dalam bank, so at the end of the year, dekat hujung tahun, awak akan dapat certain amount because of awak melabur duit. Seolah-olah macam bank pinjam awak punya duit, okay, dan at the end of the year, dekat hujung tahun, bank akan bayar balik duit awak tambah dengan berapa jumlah cost ataupun berapa jumlah interest, okay, yang dia akan bayar extra kepada awak kerana dia pinjam duit awak. Okay, the other things is charge incurred by the borrower when a loan or credit is obtained. Maksudnya charge yang dikenakan oleh pemberi pinjam kepada awak bila dia meminjamkan awak duit. Okay, contohnya kalau awak meminjam kepada bank, so bank akan kenakan certain amount or certain percent of interest ke atas awak yang meminjam duit daripada bank. Okay, so both of them we call it as interest. Okay, let's see one example here. So Alex want to borrow $1,000, so $1,000, and the bank said that Alex need to pay 10% of interest. So this is what happened. Okay, so today what is happened is Alex want to borrow $1,000 from a bank. Okay, so today, let's say today is 22nd of October 2020. Okay, so bank will give Alex $1,000 because Alex want to borrow $1,000 today. So what will Alex get is $1,000 from a bank. Okay, and next year on the 22nd October 2021, Alex need to pay back to the bank the amount that he borrowed together with the cost or the interest. Okay, so what bank said to Alex is Alex need to pay 10% of interest from the value that Alex borrow from the bank. So Alex kena bayar 10% interest daripada berapa value yang dia pinjam daripada bank. So dia pinjam $1,000. Macam mana kita nak kira interest diberi kepada awak 10% interest? So macam mana kita nak kira berapa banyak 10% interest tu? You know that when we talk about percentage, it always be a number per 100. Okay, percentage must be per 100. Okay, so when we talk about 10%, it means that the fraction value of 10% is actually 10 over 100. Okay, so 10 over 100 from the value Alex borrow is 1,000. So 10 over 100 you times with 1,000. Okay, you can calculate by using calculator. You will get the value is 100. Okay, means that 100 is the cost Alex need to pay bank because he borrow the money. So this cost we call it as interest. Okay, so what will happen next year is Alex will pay back to the bank the amount he borrow together with the amount of the interest. So the total that Alex need to pay to the bank is 1,100 ringgit Malaysia. Okay, so this is how interest happen. Okay, so apparently you can see that Alex is actually paying for the use of money. So awak akan nampak dalam situasi ni, kerana Alex memerlukan duit, so dia perlu bayar satu kos kepada orang yang bagi dia pinjam untuk didapatkan duit tu. Okay, that's why we say that money is not free. Okay, when you want to borrow money, so you need to pay some cost. That cost we call it as interest. Okay, there are a few important keyword that awak kena tahu. Ada a few important keyword yang awak kena tahu dalam situasi ini. Okay, di mana the first keyword is borrower. So borrower ni maksudnya adalah peminjam. So dalam kes ni Alex adalah peminjam, borrower. Okay, and the bank we call it as a lender. Lender ini adalah pemberi pinjam. Okay, then the value yang Alex pinjam ni kita panggil dia sebagai principal, ataupun kita boleh panggil dia sebagai capital, atau kita also boleh panggil dia sebagai face value, duit muka ataupun modal. Okay, the original value yang awak pinjam atau awak melabur kepada bank, we call it as principal ataupun capital, and also can be called as face value. Okay, and the amount, the cost that you need to pay extra, we call it as interest. Okay, so these few terms awak kena betul-betul faham. Kalau kita cakap pasal capital, what is capital? Kalau kita cakap pasal interest, what is interest? Okay, so you kena betul-betul faham
the important keywords here. Okay, let's see one example here. Okay, kita tengok satu contoh kat sini. Terry William is going to borrow RM4,000 at 7.5 interest. What is the value of repayment after a year? So Terry William sekarang nak meminjam RM4,000. Okay, tak kisahlah daripada mana-mana bank ke, mana-mana institution ke, tapi that institution or that bank charge 7.5% interest kepada Williams. Okay, so sekarang soalan tanya, what is the value of repayment? Berapa nilai yang William kena bayar balik selepas setahun? Okay, kita tahu yang interest ni di charge per year, setiap tahun. Okay, sekarang ni yang pastinya William takkan bayar hanya RM4,000 sebab RM4,000 hanyalah duit yang dia pinjam. Tapi William kena bayar balik nilai yang dia pinjam ditambah dengan interest yang dia kena bayar kepada bank. So interestnya adalah 7.5% daripada apa yang Alex pinjam. So macam mana kita nak kira interest? I said before that 7.5% can be represented by the fraction, where 7.5% can also be written as 7.5 per 100. When we talk about percent, it must be over 100. Okay, so berapa 7.5 over 100 daripada 4,000? So awak kena darab dengan 4,000. Okay, so yang ini kalau awak tekan kalkulator, awak akan dapat nilainya bersamaan dengan RM300. Maknanya RM300 adalah interest yang dikenakan kepada William. So next year bila William nak bayar, berapa William kena bayar? Jumlah yang dia pinjam iaitu RM4,000 ditambah dengan interest RM300. So the total of repayment is RM4,300. Okay.